Kerajaan negeri bersetuju menambah peruntukan untuk tabung khas wanita negeri Kedah fasa pertama bagi memberi peluang lebih ramai golongan wanita untuk mendapatkan bantuan oleh kerajaan negeri. Sebelum ini, kerajaan negeri Kedah memperuntukkan sebanyak setengah juta ringgit untuk tabung berkenaan. Pengerusi Jawatankuasa Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat, Pembasmian Kemiskinan dan Kebajikan Negeri Kedah, Halimatun Saadiah Saad berkata, penambahan peruntukan tersebut dipersetujui oleh Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri baru-baru ini. Katanya jumlah peruntukan tambahan tersebut akan diumumkan dalam tempoh terdekat. Beliau bercakap kepada media di Chanlun Kedah. Halimatun Saadiah berkata sehingga kini pihaknya menerima lebih 8,000 borang permohonan daripada 20 kawasan Dewan Undangan Negeri. Bantuan secara one-off dengan jumlah maksimum RM1,000 itu hanya diberi kepada golongan wanita yang kurang berkemampuan, ditimpa musibah dan wanita yang ingin memajukan perniagaan kecil bagi meningkatkan taraf ekonomi keluarga di negeri ini.